Assalamualaikum anak-anak pelajar yang dikasihi. Okay, so ini merupakan jam yang terakhir lah untuk minggu yang pertama. I think we are a bit slower. It's my fault. So next week kita akan cuba medium yang baru, iaitu menggunakan YouTube live. Okay, compare to just bagi awak video, I think better we do YouTube live. So next week we'll try. Alright, so hopefully this is the last time I just give you the video, because saya tak suka sangat. Kalau boleh saya nak we are attending, you masuk kelas saya. Kalau boleh macam tu lah, macam Google Meet. Tapi sebabkan kekangan Google Meet tu, so mungkin kita akan buat YouTube live starting from next week. Okay, insyaAllah. Alright, so untuk kali ni kita cuba recap sikit dulu basic differentiation yang you all dah belajar sebelum ni. Okay, we go very quick. So contoh untuk constant. Okay, untuk constant, bila y equal to 3, that's constant lah kan. Y equal to 3, x power of 0. So when we differentiate, we'll get 0. Right? And then samalah kalau y equal to 1000 pun sama je. Bila differentiate, you get 0 definitely. And then when y equal to e. So e also is a type of constant. Ada e ke, pi ke, whatsoever. Okay, yang number sahaja. So definitely that's the constant. And then when we differentiate, we get 0. Alright, and then we go to the power rule. Power rule yang mana? Yang when we have y equal to x power of n, and when we differentiate, what's the process? We bring down power and then we reduce power, right? Bring down power, reduce power, bring down power, reduce power. What's the process here? Bring down power and then we reduce power. Okay, reduce power by 1. So here, this is a type of question. Contoh kita ada paling basic. Contoh y equal to x power of 5 here. So when you differentiate, okay, we put dy over dx, and then it will become 5x power of 4. And then here, when we differentiate, okay, ada constant. Okay, dia ada constant 3 kat depan sekarang. 3x power of 4. So when we differentiate, 4 we multiply by 3. So we get 12x cubed. And then here, when we have y equal to negative 5 pi x to the power of 7. So negative 5 pi tu pun constant juga. It's type of constant. So just multiply with the 7, which is the power tu kan. And then when we multiply, we get negative 35 pi x to the power of 6. Okay, so that's very basic one. Okay, and then now, when we have something like this, y equal to x bracket x square plus 3. Okay, so kalau kat sini power dia 1 sahaja, dan kat luar tu pun ada 1 je, x ketul saja, kita boleh darab masuk ke dalam. Okay, dengan syarat x kat sini power 1 lah. Okay. Bila kita darab masuk ke dalam, okay, darab masuk dulu, dia akan jadi y equal to x power of cube plus 3x. Dan kemudian barulah you carry out with the differentiation punya process. So dia akan jadi dy over dx equal to 3x square plus 3. Okay, kalau dekat sini power 1 je lah boleh buat tau. Kalau power 2 you tak boleh buat. We cannot do like this. We must go product rule. Okay, so sama juga dekat sini, ni power of 1. Walaupun kat sini x square, x kuasa 2, tapi sebab dia seketul sahaja, x kuasa 2 sahaja, dia seketul dia sahaja, so kita boleh darab dia masuk dalam. Okay, so dia akan jadi y equal to x cube plus 3x square. Nampak tak dekat sini? Sebab kita tak differentiate lagi dia, so jangan tukar dia jadi dy dx lagi. Bila kita jadikan dia dy dx, bila kita start tukar dia, kita start differentiate dia, so dia akan jadi 3x square plus 6x. Ya, bila dah differentiate. Okay, macam mana pula kalau contoh kalau berapa when y equal to, contoh yang tak boleh darab,
Contohlah dekat sini, X tambah 3. And then we have here 3x plus 5 square. So this one tak boleh. Okay, tak boleh darab. Kenapa? Sebab kat sini dia adalah x plus 3 power of 1. And then ni ada kuasa 2. So we cannot simply darab dalam kes ni. Kita kena guna product rule. Okay, sebab ni bukan 1. Dia x tambah 3. Kalau 3 sahaja pun tak boleh juga. Sebab ni kuasa 2. Bila ni kuasa 2 memang kita tak boleh nak darab. Darab dulu and then baru differentiate. Tak boleh, kita kena guna product rule. Apa lagi contoh? Contoh yang tak boleh darab. Ni kot saya bagi contoh. Okay. Lepas tu, kita tengok contoh dekat sini. Sorry, tak berapa, sikit. Tekak ni sakit. Okay, so when we have y equal to x cube plus x power of 5 over x square. Kau nampak dia macam pecahan kan? Pecahan kena quotient lah. Tak semestinya semua pecahan kita boleh buat quotient rule. Okay, sebab quotient rule dia proses dia a bit longer kan. You kena buat u dulu, u prime, v prime. Okay, tapi dalam kes ni sebab dia sama penyebut, which is satu seketul je penyebut dia, just x square sahaja without x square plus something no. So we just can simply separate it. Dia akan jadi okay, what color do you want to use here? So y equal to x cube over x square plus x power of 5 over x square. So dia akan jadi y equal to x plus x cube. Dia boleh jadi macam tu. So bila jadi macam ni, kita bila nak differentiate tu just simply differentiate macam power rule biasa. Okay, so dia akan jadi 1 plus 3x square. Okay. So the process will be shorter compared to you use quotient rule. So bukan semua pecahan perlu guna quotient rule. Bukan semua ya. Ni contoh-contoh pecahan yang tak perlu guna quotient rule. Bila dia sama penyebut. Dan penyebut dia tu seketul sahaja. Apa maksud seketul sahaja? Ni x square sahaja. Dia bukan x square plus 1, x square plus 2 ke whatsoever. Tak ada. It's x square only. And the same thing with this one. 3. Dia 3 sahaja. So sama penyebut dan seketul sahaja penyebut dia tu. Which is 3 sahaja. So kita boleh buat the same process. Kita pisahkan dia. Jadi 3x over 3 plus 5 over 3. So it will become y equal to x plus 5 over 3. So kita belum differentiate lagi. So bila belum differentiate lagi, you still need to use the y, not dy dx yet. Bila you dah differentiate, okay, you do the process bring down power, reduce power, then only we use dy dx. So what's the value here? 1, right? 1 plus 0. So the value is 1. Okay, so I have one example here. Okay, bila kita ada soalan minta d over w. Differentiate set of 3w in term of w lah. So apa kita buat? Kita split dulu. Okay, you split dulu. Split dulu set 3 and set w. Okay, when you split, untuk differentiate ataupun integrate, it must be in the power form. Okay, letak dalam bentuk power set. So that's why set tu kita tukar ke dalam bentuk power. What power? Set is equal to 1 over 2. Jangan salah pula. Okay, set equal to 1 over 2. And then, bila macam ni, okay, bila dia guna d over w, so kita stick dengan d over dw tu, kita takkan tukar lagi dia. Okay, jangan tukar lagi d over dw tu selagi awak belum differentiate. Okay, selagi you belum differentiate, jangan hilang dia. Okay, so kita belum differentiate lagi ni kan. Dua step yang pertama ni belum differentiate lagi. Kita baru tukar w tu in term of power. Alright, and then now only we differentiate. In the third step tu barulah kita boleh differentiate. Kita bring down power, we reduce power. Okay, we bring down power here and then we reduce the power by 1. So we get this 1 over 2 set 3 w negative 1 power of negative 1 over 2. Okay, so that's it. Bila dah differentiate, hilanglah d over w tu. Okay, lepas tu kena
bila ada power negatif, kena turunkan dia ke bawah. Okay, power negatif kena turunkan ke bawah untuk dapatkan full mark. So, bila turunkan ke bawah, dia akan jadi cert kan kat sini kan. Untuk cantik lagi, untuk secure awak punya mark tu, you kena rationalize. Maksud apa rationalize? Macam biasalah, bila ada cert dekat bawah tu, kita kena darab dengan dia punya conjugate, which is cert W, cert W. That's why lah jadi cert 3W over 2W. Okay, so itu adalah baru recap baru. Okay, so sekarang untuk hari ni apa kita nak buat? Kita akan masuk kepada product rule. Okay, product rule of differentiation. Okay, I'm not sure why it become like this for this, but it should be here. Okay, kita tak gunalah UX. Ni. Apa yang kita guna? Fx sama dengan U and V. So, bila kita differentiate, dia akan jadi F prime X equal to U V prime plus V U prime. Okay? Okay. So, kita tengok. Example 1. 3x square 5x plus 1. So, apa kita buat? So, yang the first term ni adalah U. So, U equal to 3x square. And then, V equal to 5x plus 1. Okay. So, bila kita differentiate, kita guna jadikan dia U prime. So, U prime becomes 6x. And then, V prime become 5. Okay. Lepas tu, kita buat apa? This one, kita jadikan dia gini. Okay, so tak nak hafal formula kan? So, U V prime plus V U prime. So, we substitute into the formula. F prime X will become U V prime 3x square 5 plus 5x plus 1 6x here. And then kena cantikkan lah. Okay, first and foremost, you screen dulu. Ada tak yang sama penyebut yang ada tak yang kita boleh faktorkan keluar? Ada tak term yang bila kita darab ni akan dapat sama? Tak ada kan? Contoh ni 5. Lepas tu kat sini ada juga 5 kat luar ni. Kita boleh faktorkan 5 tu keluar. Dalam kes ni tak ada. Okay, so kita darab masuk. Dalam kes ni kita kena darab masuk. Maksudnya 3x square multiply by 5, we get 15 x square here. Why become like that? Plus, plus, become 30 x square plus 6x. Alright. And then, cantikkan dia akan jadi 45 x square plus 6x. Okay, that's it. So, step yang pertama, you kena buat dulu. Ni, this one. Dekat situ ada markah. Berapa markah? 2 markah di situ ya, anak-anak. 2 markah di sini. We have here K1. And if both correct, I think J1. Or K1, I'm not sure. Tak ingat mana satu. Depending on cara marking pada waktu tu. So, untuk U prime, V prime sahaja ada 2 markah dekat situ. Okay? So, make sure you jangan malas. Kena buat. Bila masa buat, produk. Bila melibatkan produk. Produk tu apa? Dah hasil darab 2 fungsi. Dan fungsi yang kita maksudkan tu dia adalah bukan daripada apa? Maksudnya, inilah dia. Okay, lepas tu kita teruskan. Tu yang pertama. Yang kedua. Okay, yang kedua. So, this one also product rule juga. Okay, sebab ni produk hasil darab kan. Hasil darab 2 function. Kalau nak darab manual pun boleh je sebenarnya ni. Sebab ni power of 1. Ini pun power of 1. So, you boleh darab macam kembang bracket biasa. Tapi dalam kes ni kita cuba guna product rule lah. Okay. Both should give you the same answer. Okay. Tapi
Kalau dia tak sama keluarga, maksudnya kat contoh dah, kalau kat sini power of 1, okay, kat sini power of 2, tak boleh lah. Better buat product rule. Tapi dalam kes ni sebab dia sama-sama power of 1 dekat luar bracket tu, so boleh darab macam biasa, boleh kembangkan bracket seperti biasa, tapi kita guna product rule lah. Better guna product rule. In this case, terpulang lah nak guna ikut awak lah. So sekarang kita punya U adalah 3x square minus 1. So when we differentiate become U prime. So U prime kita is 6x, right? And then our V is 7 plus 2x cubed. So our V prime is equal to 6x squared. Okay, and then we use the same process. Okay, kena betul tau. U prime. Masa plus ni kita tak concern sangat, tapi we use the same process untuk product rule. So product rule dia melibatkan tolak. So darab, cara nak darab ni U darab V prime tu kena betul. Dia tak boleh salah. Kalau salah dia boleh, bila U salah U salah formula je jadinya. And then our F prime X become, okay, U V prime. So 3x square minus 1 multiplied by 6x square plus 6x 7 plus 2x cubed. Okay, U V prime plus V U prime. Okay, so dekat sini, kita nampak dekat sini, ada yang sama. Kat sini ada 6x square and this one ada 6x. 6x square dengan 6x kan. So, apa yang sama dekat situ? Sama-sama ada 6x. So, apa yang kita akan buat adalah kita akan faktorkan 6x tu keluar. That's very important thing to do, okay? 6x tu kita faktorkan keluar. So, faktorkan 6x keluar. Okay, so bracket besar dalam ni. Bila kita faktorkan 6x keluar, apa yang tinggal? So, yang tinggal adalah kita ada 3x square. Allah, besarnya pula. 3x square tolak 1 darab dengan, okay, 6x saja bawa keluar. So, apa tinggal kat sini? Tinggal x sahaja. Okay, plus. Okay, 6x tadi kita dah bawa keluar lah. So, tinggal 1 lah kat sini. 1, tak tulis pun tak apa. Tapi tak apalah saya tulis. Plus 7 plus 2x cube. That's how we do it. Itu apa yang kita buat ya, anak-anak. Okay. So, and then next step what? What is the next step? 6x tu kita biarlah. Kita selesaikan yang dalam bracket ni. So, yang tinggal adalah 3x cube minus x plus 7 plus 2x cube. Okay, so tinggal jadi 6x darab. Okay, 3x cube tambah 2x cube jadi 5x cube minus x plus 7. Okay, that's the answer. Boleh? Alhamdulillah. Okay, alright. That's for number 2. Okay, itu apa yang kita buat tahu. Bila ada sama kena faktorkan keluar. Wajibal gunnah. Kalau tak dia akan, you will not get full mark. Okay, kalau tidak tak akan dapat markah penuh. Okay, we go to the next one. Yay, number 3 we have fx equal to 2 over x plus 1 multiplied by 1 over x square minus 3. Okay, if you have this kind of question, dia bukan dalam bentuk power form kan, 2 over x, dia dalam fraction 2 over x and we have 1 over x square. Please jadikan dia dalam bentuk power. Okay, power form. Jadikan dia dalam bentuk power dulu. Jangan tiru macam dia. So, kita jadikan dia dalam bentuk power, memudahkan kita untuk differentiate. So, dia akan jadi 2x kuasa negatif 1 plus 1 multiply by x power of negative 2 minus 3. Alright, jadikan dia dalam bentuk power untuk memudahkan kita differentiate. Okay, lepas tu barulah you buat proses UV tu macam biasa. Okay, so U kita adalah 2x power of negative 1 plus 1. And then, our U prime is, bring down power, reduce power, we get negative 2
x power of negative 2. And then our v is x negative 2 minus 3. So our v prime is negative 2 x negative 3. Okay, that's it. Okay, now kita nak macam biasalah. Jadikan dia pangkah ni u v prime minus v u prime. So here is 2 mark. Please do it correctly. Please. Okay. Avoid any careless mistake is possible. And our f prime x become u v prime. Okay, 2x negative 1 plus 1 multiplied by negative 2x negative 3. Okay, plus what? Negative 2x negative 2 x negative 2 minus 3. Okay. Macam mana kita nak buat ni sekarang ni? Kita nampak macam ada yang sama kan? Macam ada yang sama ni. Macam mana nak buat ni? Okay, sekarang ni kita nampak kita ada negative 2x negative 3. And then here we have negative 2x power of negative 2. Okay. Dia ada negatif 2 sama-sama negatif 2 ada x juga. Cuma satu kuasa negatif 3, satu kuasa negatif 2. Kalau kuasa negatif, untuk faktor, kita akan ambil kuasa negatif yang paling banyak negatif dia. Contoh antara negatif 3 ke negatif 2, mana yang paling banyak? Paling ke belakang. Negatif 3 kan? Kita akan faktorkan negatif 2 x kuasa negatif 3. That's it. Kalau power negatif. Kalau power positif tak. Kalau power positif, contoh kalau ada x square dengan x sahaja, macam power positif tadi kan. Mana tadi contoh? Ni kan. Ni kalau power positif. Kalau power positif 6x dan 6x square, kita keluarkan 6x. Bukan 6x square kan. Tapi kalau power negatif dia terbalik. Okay, power negatif dia terbalik. Kita akan faktorkan negatif 2x kuasa negatif 3. Paling sikit jugalah sebenarnya. Tapi gitulah. Antara dua tu mana yang paling ke belakang? Kalau number line kat mana? Kalau kita buat number line kan? Bila kita buat number line kan? Kat sini kosong kan? Negatif 2 kan? Negatif 3 duduk kat sini. Kita akan ambil negatif 3 tu untuk kita faktorkan dia keluar. Okay? Kita faktorkan negatif 2 x kuasa negatif 3 lah jawapan dia ni. Okay, so kita faktorkan tu. Okay, negatif 2 x kuasa negatif 3 faktor keluar. Okay, apa yang tinggal? Okay, apa yang tinggal adalah 2x kuasa negatif 1 tambah 1 plus. Kat sini. Macam mana x kuasa negatif 3 nak jadi kepada x kuasa negatif 2? Kita akan darab dengan x. Betul tak? Negatif 2 x kuasa 3. Bila x kuasa negatif 3 darab dengan x, dia akan jadi x kuasa negatif 2. Betul. Itulah dia fungsinya. Kenapa kita darab dengan yang paling belakang. Okay, and then here x negative 2 minus 3. Okay, that's the trick. That's the trick tau. Kuasa negatif, kuasa positif lain cara faktornya. Itu trick dia. So, saya dah ajar kat sini. Kalau tak tengok video tu nasib lah. Okay. So, kat sini kita kita simplify. So, we have here plus, okay, x multiply by x power of negative 2, dia akan jadi x kuasa negatif 1. Tolak 3x. Okay, so ni akan jadi negative 2x negative 3 multiply by 3x negative 1 minus 3x plus 1. Okay. Wait, I need to look at what's the apa dia punya jawapan. Saya tak tengok tadi jawapan dia. Tak jawapan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Mana jawapan dia? Ada jawapan tak? Sekejap ya. Sabar ya.
This is... I myself don't have the answer. They don't give me the answer. But I hope this is the correct one. Okay, insyaAllah. Okay, itu dia. Itu dia. Okay, kita go to example 4. Okay, untuk example 4, kat sini example 4 ni, now sebelum ni kita tak jumpa lagi yang ada kuasa lebih pada kuasa lebih pada 1, ya, untuk kat luar bracket. Dia ada step dia. Untuk case yang y equal to x plus 1 power of berapa? Power of 3 contohnya. Okay, the step adalah, okay, the step is bring down power. We have 3 steps. Bring down power, reduce power, differentiate bracket. Bring down power, we bring down the power. Bring down power, and then we reduce power. Reduce power. And then we add one more step, which is we differentiate bracket. Okay, we differentiate bracket. Okay, we add one more step here. Bring down power, reduce power, differentiate bracket. Sebelum ni kita ada 2 step saja. Bring down power, reduce power, bring down power, reduce power. Now we have the 3rd step, which is bring down power, reduce power, and then we differentiate bracket. What is that? Okay, now we try. Bring down power meaning 3 tu kita bawa depan lah. Bring down power, and then this one we salin balik sahaja. Okay, dalam bracket tu kita salin balik sahaja. Bring down power and reduce the power. So here 3 tolak 1 jadi 2 lah. Bring down power, reduce power, and differentiate bracket. Maksudnya differentiate kat dalam ni. Okay, x plus 1. When we differentiate, what's the value? We get 1. Itulah maksudnya. So 1 dekat sini. So kita pun darab 3 darab 1 3 lah. So dia jadi 3 x tambah 1 kuasa 2. Begitu ya. Untuk differentiate bracket with power more than 1. Okay, outside the bracket when you have power more than 1. Alright, so that's the way. Bring down power, reduce power, differentiate bracket. Bring down power, reduce power, differentiate bracket. Okay, now we try to look at this example. Y equal to x cubed. So this is product rule. So our u is equal to x cubed. And then our u prime is equal to 3x squared. Then our v is equal to 2 plus x and then power of 2. So our v prime is bring down power, we reduce power, and then we differentiate bracket. 2 plus x, when we differentiate we get 1. Because 2 when differentiate becomes 0 plus 1 plus x tu kita differentiate dapat 1. So value nya 1 sahajalah. So cantikkan dia akan jadi 2 darab 1 2 2 tambah x. Ataupun you boleh simplify dekat sini, dia akan jadi 4 plus 2x. Okay, by using the process okay. So, dia akan jadi our f prime x. What color do I want to use here? So, f prime x is equal to x cubed multiply by 4 plus 2x. Oh, I think tak payah darab lah. Kan? Sebabnya ya, tak payah darab. Jangan darab. Sebabnya kita nak faktor. Aim kita nak faktorkan. So jangan darab. Biarkan dia dalam bentuk 2 darab 2 tambah x tu. Okay, sebab aim kita nak faktorkan. Please jangan buat apa-apa. Biarkan saja dalam bentuk 2 darab 2 tambah x. Okay, so semula x kuasa 3 multiply by 2 plus x plus 3x square multiply by
2 plus x square. Okay, so tadi kan, please don't do anything to it. Sebabnya kita nampak dekat sini, dia sama kan. Kalau kita darab tadi, dia jadi lain dah. Kita tak boleh nak bawa keluar, tapi sekarang dia sama. Okay, so kita ada apa yang sama. Screen dulu apa yang sama. Jangan darab apa-apa lagi. Jangan kembangkan apa-apa. Kita screen dulu apa yang sama. So, kita ada 2 tambah x. Lepas tu kita ada, this one ada 3x cube. This one ada x square. Okay, so nampak dah apa yang perlu kita keluarkan. So, mula-mula sekali kita keluarkan apa? Kita keluarkan, nak guna pen merah. Kita keluarkan antara x kuasa 3, x kuasa 2. Mana lagi sikit? X kuasa 2. So, kita keluarkan x kuasa 2. Okay, x kuasa 2. And then ada lagi tak yang kita boleh keluarkan? Ada lagi. Kita ada 2 tambah x. Sebab dua-dua tu pun ada 2 tambah x. So, kita keluarkan 2 tambah x. Kuasa berapa? Kuasa 1 sahaja. Okay, kuasa 1 sahaja. So, yang tinggal adalah kita ada 2x dekat sini. Okay, kenapa 2x? Sebab x kuasa 3 tadi kita keluarkan x kuasa 2 sahaja. So, ada satu lagi x dan 2 ni kita tak kacau. So, yang tinggal lah 2x lah. Tambah 3. Okay, and then here ada 2 plus x. Nampak tak? Okay, this process is very, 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 very important. So, yang tinggal adalah x square. And then 2 plus x. And then we have here, cantikkan dalam ni, 2x tambah 6. 2x tambah 6. 2x tambah 6 tambah 3x. Okay, so jadilah x square 2 tambah x 5x tambah 6. Itulah jawapannya. Awak dapat macam ni pun dah bersyukur sangat-sangat dah. Syukur Alhamdulillah. Okay? Boleh? Okay, so please follow the step. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ada lagi tak? Ada lagi. Okay, kita ada B, y equal to 3x minus 5, x square minus 2x plus 7. So here, okay, macam biasalah. Tak ada masalah sangat kan? So, it's very simple je yang ni. Ada tak yang lain lagi susah? Okay, so tak apalah. Sebab ni last one. I buat jugalah. So, u equal to 3x minus 5. So, our u prime is equal to 3. And then our v is x square minus 2x plus 7. So, our v prime is equal to 2x minus 2. Okay. So, this one nampaknya tak ada yang sama. Okay, so u prime. And so, our f prime x is equal to 3x minus 5, 2x minus 2 plus 3 x square minus 2x plus 7. Okay, so here tak ada yang you boleh faktorkan. So, you kena kembang lah hak ni. Okay, sebab boleh kembang. Kuasa 1 sahaja dekat sini. So, you boleh kembangkan dia. So, dia akan jadi 6x square. Kembang macam biasa lah. 6x square minus 6. Betul kan? 6x square minus 6x. Minus 10x plus 10. Okay. Plus 3x square minus 6x plus 21. Okay, so mana yang sama? Kita ada 6x square plus 3x square. So, it will become 9x square. And we have minus 6x minus 10x minus 6x. So, dia akan jadi negative 22 kan? Tak, negative 6 minus 10 minus 6. Jadi, negative 22x. Negative 22x plus 31. Okay. So, semua ni boleh difaktorkan tak? Okay, we try lah. Kita cuba guna calculator. Boleh faktor tak mereka ni? Ke stop sampai situ saja.
Okay, try kita cuba. Kuasa 2. So we have 9, 9. Tolak 22 plus 31. I think tak boleh faktor. Tak boleh faktor. So that's the answer. Stop until there. Okay. So the key is you need to do a lot of exercise in order for you to know which one is you need to faktorkan, ataupun mana yang salah satu yang you kena kembang. Okay, to get the full mark. Okay, so itu sahaja untuk product rule. Okay, boleh ulang video ini banyak kali kalau tak faham. Kita jumpa untuk question rule pula.